Malang tidak berbau. Meskipun sudah memandu secara berhemat, namun nahas boleh sahaja berlaku atas sebab kecuaian pihak lain. Begitu yang berlaku kepada kenderaan jenis Proton Saga Aerobat dan Proton Brave yang terlibat dengan kemalangan ketika melalui lebuh raya utara selatan plus AH2E1 arah selatan. Rakaman kejadian yang dipercayai berlaku di Changlong Kedah itu dimuat naik di laman sosial pada Ahad. Video itu menunjukkan kedua-dua pemandu pada mulanya dilihat memandu secara normal dan mematuhi peraturan jalan raya. Namun, tidak lama kemudian, pemandu Brave tersebut dilihat brek mengejut dan cuba bertukar lorong bagi mengelak daripada melanggar seorang kanak-kanak berbaju hijau yang tiba-tiba berlari ke arah jalan tersebut. Daripada rakaman itu juga, seorang wanita dipercayai penjaga kepada budak berkenaan berlari-lari untuk mendapatkannya. Bagaimanapun, pemandu Saga Aerobat yang berada di belakang Prewe tersebut dipercayai tidak sempat untuk membrek kenderaannya lalu melanggar kereta terbabit daripada belakang. Thank you.